naiknya cocok tak boleh ni. Oh, betul panas. Jangan biar dia risau di sekolah. Oh, ini aku duduk orang ni. Putri berhenti jemput my putri Alicia balik sekolah. Cina ni, ni, okay, mana? Hah? Oh, kok teringat nak main jumpa cikgu ni. Oh, dia pun teringat main jumpa cikgu dia pun. Dia punya darjah satu. Jom, pandai ke kakak main ambil adik dulu ke kakak. Kenapa? Ha? Cikgu dah buka dah, jom. Jom, nak pergi tunggu abang pula. Abang ini saya, abang pukul 12. Ni, dia pulang dulu. Dia gelap ke 11. 11.40. Abang dia gelap ke 12. Sementara tu kita tunggu dulu. Adik pergi main dulu. Pergi main dulu. Sementara nak tunggu abang main dulu. Saya main baik-baik dah nak. Jaga jatuh. Ha. Oh. Ini siapa. Nanti dia belajar satu. Nanti dia masuk kat sini lah pula. Sekolah sini lah pula. Jaga nak jatuh. Tu bapa security. Adik, ais tu adik beli kat mana? Kat mana? Depan milik guru. Ini kita nak beli ais krim Malaysia. Jom, main sini. Dia beli ais krim Malaysia. Aiskrim tu kat mana? Aiskrim, oh tu situ ai. Situ. Dia ke? Pembilik guru dia kata, kat pejabat guru. Kami beli 4. Malaysia beli 4, semua berbeza color. Color pink, color kuning, Milo. Milo, jagung, anggur, strawberry. Dah, jom. Ini kelas darjah 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4, darjah 5. Dia prasekolah lagi. Nanti baru dia boleh pindah ke kelas ni. Eh, dia tak boleh. Yang ni kelas orang besar. Jom.